واحلل أُقْلَةً مِنْ لِسَانٍ يَبْقَهُ قَوْلِي اللَّهُمَّ رَبِّ يَسِّرُ وَلَا تُعَسِّرُ رَبِّ بِالْخَيْرِ الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Yang dimulakan Tuan Imam Alitan Kuasa Surau <tuh> Tuan-tuan, Puan-puan Sina Jemaah yang dirahmati Allah Alhamdulillah syukur kita pada Allah SWT InsyaAllah malam ni kita sambung pelajaran Tauhid kita Aqidatun Najin Muka Surat 235 Kitab Rumi ya Kitab Rumi, Muka Surat 235 Ada tajuk kecil dekat situ Ilmu Tasawuf dia kata daripada situ kita mula Baik tajuk besar Pasal yang ke sembilan kita bincang Hari kiamat dan tanda-tandanya Dan makna ketuhanan Jadi ada tiga tajuk Apa dia hari kiamat Tanda-tanda hari kiamat dan makna ketuhanan Jadi dalam perbincangan tajuk itu Ada tajuk-tajuk kecil ha, Di sini disebut Dia kata ilmu tasawuf Apa dia nak sebut ilmu tasawuf ni Ketahuilah bahawa ilmu tasawuf itu sebahagian daripada ilmu syariat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa sebab? Kerana ilmu syariat itu terbahagi kepada tiga bahagian. Jadi ilmu tasawuf ni sebahagian daripada ilmu syariat yang disampaikan oleh Nabi kita. Sebab ilmu syariat kita tu ada tiga. Satu ilmu zahir, ilmu yang luaran yaitu ilmu fiqah kita belajar fiqah ni dia makan ilmu zahir luaran macam mana ambil wudu macam mana sembahyang macam mana puasa macam mana zakat dia macam mana haji ha, tu berkenaan dengan amal ibadat lahiriah itu dinamakan dia fiqah yang kedua ilmu usuluddin ilmu i'tiqad ilmu keyakinan dalam hati itu dinamakan dia ilmu usuluddin Atau ilmu tauhid Atau dinamakan dia ilmu kalam Atau dinamakan dia ilmu akal Atau dinamakan dia ilmu akidah Keyakinan Keyakinan itu ilmu tauhid Jadi yang kita pelajari kitab kita ni Ilmu usuluddin Ilmu tauhid Kalau pekah dia perbincangannya lain Yang ketiga ilmu tasawuf Dan ilmu tarikat Yang ketiga ilmu tasawuf atau dikenal juga dengan ilmu tarikat ya ilmu jalan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu taala yang dikenal pada kita dalam masyarakat kita itulah ilmu tasawuf ilmu dalaman ilmu batin ilmu membincangkan hati ikhlas ketidak reda ketidak sabar ketidak itu dalam hati atau namanya ilmu tasawuf. Jadi itu semuanya sebahagian daripada ilmu syariat Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kenapa disebut mungkin mutakhir ni? Ya, ada yang tak bertasawuf dia tak nak dia ilmu luar saja. jadi kalau luar saja tak ada dalam macam mana? dia ada luar ada dalam, ada zahir ada batin, ada pekah ada tasawuf begitu. Ketiga-tiga ilmu tersebut diambil daripada Al-Quran, sumbernya Al-Quran, bukan dibuat-buat begitu. Pekah yang pekah yang mengarang pekah tebal-tebal tu, sumbernya semua daripada Al-Quran. Tasawuf juga daripada Al-Quran. Yang kata jaga hati, ikhlaskanlah dalam beramal, mukhlisi nalahudin, oh, tu dalam Al-Quran apa semua, ya ilmu tauhid memang dalam al-Quran qul huwallahu ahad allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad itu Quran dalil asas tauhid jadi ketiga-tiga ilmu tersebut diambil daripada al-Quran dan diambil daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam jadi kalau menolak salah satu daripada tiga ilmu ni maknanya menolaklah Al-Quran dan Hadis Itu tu yang kadang-kadang silap pahaman kita Ya, Kadang-kadang kita kalau terlalu bijak sangat Cerdik sangat Terlepas daripada pagar Terkeluar daripada pagar Jangan sampai macam tu Jadi tiga ni semuanya sumbernya Al-Quran dan Hadis Baik di sini dia nak sebutkan pengasas tiga-tiga ilmu ini yang menghasilkan ilmu fiqh mazhab kita ialah Imam Muhammad anak Idris Asy-Syafi'i. Yang kita ni mazhab Syafi'i. Siapa yang menghasilkan fiqh mazhab Syafi'i iaitu ialah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i lah. Kalau Maliki nanti Maliki, Hanafi nanti Hanafi. Ya. Jadi kita ni mazhab syafi'i Yang mengasaskan pekah kita Muhammad Idris Al-Syafi'i lah Itu dalam pekah kita Yang cara-cara beramal ibadat Apa dan sebagainya itu Kita mazhab syafi'i Yang mengasaskannya Imam Syafi'i Baik itu pekah kita Pekah lain lain lah Orang Afrika dia mazhab dia lain Pengasasnya pun lain Mesir mazhab dia lain lain kumpulan yang Pakistan, Turkistan, Afghanistan, Zingistan, yang mana Tantan tu dia ada pengasas dia juga. Pekah dia. Itu yang jadi kita berbeza-beza pekah tu. Ilmu zahir ni berbeza-beza. Pekah kita tak sama. Ha, ikut dia punya pengasas. Itu dinamakan dia mazahib, mazhab-mazhab masing-masing lah. Baik, itu pekah yang menghasilkan ilmu usuluddin tauhid kita ni ialah Imam Abu Hasan Asy'ari. Ha, Imam Abu Hasan Asy'ari yang menghasilkan tauhid kita ni yang kita belajar kitab-kitab kita ni Abu Hasan Asy'ari punya pengasasnya. Tu yang ada sifat 20, ada wujud qid dan baqa tu dibantu oleh Abu Mansur Maturidi. Ha, jadi pembantunya iaitu Abu Mansur Maturidi. Abu Sana Asyari daripada Baghdad, Iraq. Abu Mansur Maturidi daripada sebelah Pakistan Afghanistan sana tu di sebelah India utara sebelah mengarah ke Rusia tu. Itu Abu Mansur Maturidi. Jadi dua-dua ini ulama usuluddin yang dikenal dengan ahli sunnah wal jamaah pula. Pengasas Akidah Usuluddin Ahli Sunnah Wal Jamaah Dua orang ni lah Walaupun sebelum Abu Hasan Ash'ari ni 90 tahun sebelum Abu Hasan Ash'ari Sudah di Kalau istilah kita dah di Dilagang, di sudah dibuka ilmu Usuluddin eh, Ahli Sunnah Wal Jamaah ni Oleh Imam Hasan Basri tapi dia dulu tak ada catatan, tak ada nota, tak ada buku. Mengapal saja. Jadi serjana-serjana Islam nak meletakkan dia ni pengasas tak ada bukti. Nanti dikomplain orang. Yang Abu Hassan Ash'ari ada. Itu yang 20 apa dan sebagainya itu kan. Yang kita baca inilah. Jadi diletakkan Abu Hassan Ash'ari dan Abu Mansur Maturidi. Hasan Basri yang lebih dulu pada tu tak dinamakan. Apa sebab? Sebab tak ada uh, bukti, tak ada tanda-tanda sebab mereka dulu pakai hafal saja. Uh, tak ada menghasilkan kitab lagi. Uh, padahal ahli sunnah wal jamaah tu Imam Hasan Basri daripada Basrah, Iraq. Uh, dia tabi'in ulung. Dia tidak sahabat tabi'in ulung. Uh, ya. Yeah. Apa dia? Oh tahun berapa? Dia lepas saja sahabat Dia tak sempat jumpa Rasulullah Dia tabi'in ulung Tabi'in atas sekali Tabi'in yang paling nomor satu Cuma dia berhidup dengan para sahabat Dia tak sempat jumpa Rasulullah Oleh sebab itu dia generasi tabi'in Kira-kira 100 tahun kemudian lah Lepas Rasulullah SAW Satu generasi Itu Hasan Basri Hasan Basri ini itu daripada dia itulah lahir Mu'tazilah. Murid Hasan Basri namanya Wasil bin Atta. Wasil ni dia belajar dengan Hasan Basri. Bila tentang membicarakan dosa kecil dosa besar, Wasil bin Atta dia sudah main akal dengan guru dia. Guru dia pakai Quran dan hadis Nasnya sebab ilmu Suludin itu semuanya Quran dan hadis jadi Wasil bin Atta' punya pandangan Orang yang buat dosa besar Kekal dalam neraka Tak ada harapan masuk surga Kata Hasan Basri jangan cakap begitu Kalau iman dia ada lagi Walaupun dia buat dosa besar Masuk neraka jugalah Tapi habis dosa dia itu Dia ada harapan masuk surga Ah, itu yang wasil bin atak tak mau dengar Ini ustaz ni lembut sangat Loh, Ada harapan masuk surga Cakap je lah orang buat dosa besar Tak ada harapan uh, Bagus baguslah pandangan tu kan Tapi bercanggah dengan Al-Quran Itu ah, asalnya wasil bin atak Jadi bila tak nak ikut pengajian Hasan Basri Dia kata keluar je lah atau namanya iktizal tu nya keluar maka dinamakan kumpulan itu mu'tazilah orang yang mengasingkan diri daripada kelas guru dia baiklah oleh kena guru ni berusia lanjut murid ni orang muda jadi guru ni kan dia meninggal dunia murid yang pahaman mu'tazilah tadi buka kelas ramai pula tu murid-murid Ramai murid-murid Tuan Guru pun dah tua dah Meninggal dunia lah Jadi pada ketika itu Pahaman Mu'tazilah sudah meresap Dibantu pula oleh Umar bin Ubaid Yang sama pahaman dengan Wasil bin Atak Dia pun main akal juga Kita nak menyelamatkan agama kita ni senang aja. Siapa buat dosa besar Bagi tahu dia tak ada harapan masuk surga Jadi biar jangan buat dosa besar Cantik tu kan tapi akal kita Nas Quran hadis Selagi ada iman Dia habis seksa di neraka Masuk sur, surga nah, Itu tu yang bercanggah tu. Jadi pahaman ini pula Pahaman yang dapat sokongan Masyarakat pada ketika itu Kira-kira 90 tahun oh, Berjalan tu Pahaman Muqtazilah ni Sampai empat khalifah Amawiyah pada ketika itu terpengaruh dengan pahaman Mu'tazilah. Subhanallah. Jadi siapa tak ikut pahaman Mu'tazilah? Penjara. Sebab ada yang dibunuh dan sebagainya. Pada ketika itu isunya yang kita baca dulu isu Al-Quran saja. Quran itu baru ke Qadim? Baru ke Qadim? Orang Mu'tazilah kata Quran itu baru. Ahli sunnah kata Jangan. Walaupun dia ada catit Quran, ada berbunyi suara Tapi itu menunjukkan yang pada zat Allah SWT Kalau mula itu khadim, jangan kata begitu ha, Itu bercanggahnya lah Baik, 90 tahun kemudian Sampai kepada Ulama Muqtazilah yang bernama Muhammad Ali Al-Jubai Ada mengatakan Jabai Muhammad Ali Al-Jabai Atau Jubai pahaman Muqtazilah tadi Masa itulah lahir muridnya pula Yang bernama Imam Abu Hasan Ash'ari Pula ada ha, Dia dia senario Tauhid ni begitu tau Turun, naik turun Dah berkembang pahaman Muqtazilah Sampai masanya dengan izin Allah Murid Muhammad Ali Al-Jabai yang orang Muqtazilah ni Adalah namanya Abu Hasan Ash'ari kebetulan pula Muhammad Ali Al Jaba ini bapa tiri kepada Imam Hasan Abu Hasan Ashari. Mak dia kahwin dengan ulama Mu'tazilah tu. Jadi murid pula tu. Amat itulah di debatnya pula gurunya. Eh tuan guru main akal semua. Quran nak letak di mana? Hadis nak letak di mana? Dimarah pula oleh tuan guru tu. Oh kamu tak suka belajar dengan aku pergi buat kelas sendiri. Dia buat kelas sendiri iaitu lahir ahli sunnah wal jamaah. Mula ahli sunnah wal jamaah lahir mu'tazilah. Daripada mu'tazilah lahir ahli sunnah wal jamaah balik. Atau senario tauhid. Nah, ha, jadi dialah sarjana-sarjana Islam meletakkan pengasas ilmu usuluddin. Nah, ha, jadi kalau nak kira tu tahun berapa hampir tahun 200 awal saja. Hijriah. 200 awal Hijriah Lepas Rasulullah SAW Itulah lahir ahli sunnah wal jamaah yang ada catatan Sebenarnya 100 tahun lepas Rasulullah itu Habis generasi sahabat itu diganti oleh tabi'in Hasan Basri sudah Dia lah pelupur ahli sunnah wal jamaah Itu cerita sedikit lah Walaupun kita ya pegang Abu Hasan Ash'ari juga lah Yang menghasilkan ilmu suludin dia keturunan Abu Musa Ash'ari Abu Musa Ash'ari ini sahabat Rasulullah SAW Baik dan Abu Mansur Maturidi Dia tak sebut sini nama Abu Mansur ni pembantu Abu Hasan Ash'ari Tapi di tempat lain pahaman yang sama Cuma dalam sifat 20 Abu Hasan Ash'ari dia 13 saja Abu Mansur Maturidi 20 ha, Dia kata berbeza tu Abu Hasan Ash'ari kaunuhu kaunuhu tak payah sebut bila ada kudrat tentulah keadaan kuasa itu ada Kata Abu Mansur sebutlah Dah kudrat Qadiran ah, Itulah itu yang sifat ma'ani dan maknawiyah itu Itu berbeza sedikit itu Baik yang menghasilkan pula ilmu tasawuf siapa? Tasawuf ni di mana datang? Itulah Imam Abu Qasim Al-Junaid Al-Baghdadi. Ah, ini pengasas tasawuf. Baik, di zaman Rasulullah ada ke usuluddin, pekah, tasawuf tak ada. Belajar lengkap sekali. Memang rujukannya Quran dan ha, hadis dalam itu tasawuf ada, dalam itu tauhid ada, dalam itu pekah pun ada. Buat macam Rasulullah buat. Hmm. Tapi untuk memudahkan ulama kemudian, dikarang pekah-pekah saja. Usuluddin usuluddin saja. Tasawuf tasawuf saja. Kalau zaman Rasulullah tu ajar sekali di situlah tasawuf. Maknanya bila ajar sembahyang ikhlas. Kita ikhlas tu lama mengaji dulu baru ikhlas. Tu. <laughs> ha, macam tu lah. Dia bila sembahyang aja ikhlas. Tak ada kerana lain kerana lain dah. Ha, kita macam-macam tu. Atau yang di asing. Ikhlas tu tasawuf. Sembahyang tu peh. pekah. Ha, macam tu lah. Kemudian macam-macam lagi lah. Hal-hal tasawuf tu itu Abu Qasim Junaid Al-Baghdadi mengasaskan ilmu tasawuf Adi Asing. Baik kalau ditanya zaman Rasulullah ada tak tarikat? Ada. Tapi tak dinamakan tarikat. Rasulullah ajarkan pada Abu Bakar, kamu amalan wirid kamu harian ini gini Abu Bakar. Ulah. Itu yang jadi tarikat-tarikat sekarang ni Naqsabandi ke, Zaidiyah ke, Satariah ke Dan sebagainya itu daripada situlah Ali pun juga dia ada Rasulullah bagi wirid sebab Ali ni anak muda sikit-sikit je lempang orang sikit-sikit je baham orang jadi Rasulullah bagi dia wirid yang untuk mengimbangi keadaan Ali ada Umar yang begitu hebat juga ada dia punya tarikat lain-lain Rasulullah ajar amalan harian ni untuk membaiki batin ikut orang datang aja Rasulullah tahu ini pil banyak bagi ni Ha, ini pil nak bagi Bukan semua pil sama ha, Itu yang Kalau kita tanya kenapa Tarikat-tarikat Oleh itu kalau nak bertarikat ni Kena silsilahnya tu Sampai ambilannya kepada Rasulullah SAW Sebab semua sumber ilmu tu Daripada Rasulullah Cuma dulu tak nama Tauhid ke Pekah ke Tasawuf Tak ada Tapi itu semua daripada Rasulullah SAW Jadi Kalau nak bertarikat-tarikat itu Cuba semak Sampai dia punya rantai gelung dia itu kepada Rasulullah. Kalau tak sampai itu tak tahu datang di mana nanti. Ha, itu yang timbul itu masalahnya. Itu kalau nak bertarikat lah. Itu pertama dulu tengok. Isinya kemudian. Kalau rantai tak sampai walaupun isinya baik tak jadi juga. Macam contoh arkam itu kan. Silapnya dekat rantai itu sajalah. Ha, di mana dia ambil tarikat aurat Muhammadiyah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sampaikan pada Syekh Suhaimi yang Sungai Udang ulama tu. Syekh Suhaimi ajarkan pada Pak Mat anak dia. Anak dia ajarkan pada Abu Ya. Oh jadi Abu Ya punya tarikat itu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tu dekat. Bila kita tanya, bila Rasulullah sampaikan tarikat ini pada Syekh Suhaimi, Rasulullah wafat dah 1500 tahun. Dia kata masa Syed si Fahim pergi Mekah Dekat Kaabah Rasulullah dibangkitkan oleh Allah SWT Ajarkan aurat Muhammadiyah Aduh, Kita pun terperanjat lah. Bila dihujah-hujah Dia kata tidak mustahil Kalau Allah hendaki, kerana nak menyampaikan ilmu ni Okey boleh Kita terimalah ha, Macam satu riwayat Bapak Nabi, Ibu Nabi Nabi tak, tak sempat nak sampaikan Tauhid kan akidah sebab dia meninggal sebelum Nabi lantik jadi rasul. Jadi ada riwayat mengikut Aisyah, Rasulullah berdoa, maka Allah bangkitkan ibu Nabi dan bapa Nabi dan Nabi ajarkan dia Islam. Pastu dia dimatikan balik. Walaupun riwayat itu tak berkuat. Jadi arkam dia pegang itulah dia kata boleh. Si so, suami datang. Itu yang kita bahas lagi. Kalau Syekh kata begitu, okey kita terima tapi kita nak soal balik salamna jadalan kita terima tapi kita nak bangkang lagi sikit apa dia bangkang kalau begitu Rasulullah ada ilmu masa hidup dia tak sampaikan disimpan itu tidak tabligh itu dalam tauhid itu tidak amanah dalam tauhid ha, jadi cacat atau kalau nak bertarikat tu kadang-kadang itulah dia kena cari itu betul-betul tasawuf tasawuf yang ada tarikat atau disebut juga ilmu suluk Suluk itu jalan ilmu yang mengikuti jalan mendekatkan diri dengan Allah Subhanahu Wa Taala bukan mendekatkan jarak tempat bukan jiwa kita dengan Allah ingatan kita dengan Allah ketaatan kita dengan Allah jadi kadang-kadang disebut ilmu tasawuf kadang-kadang disebut ilmu tarikat kadang-kadang disebut ilmu suluk kadang-kadang disebut ilmu batin dalaman punya ini Junaid Al Baghdadi yang mengasaskan dia yang jadi kitab jadi buku ni jadi sekarang ni ada tiga tu lah orang pula sekarang ni tak nak tiga-tiga tu kami ikut asal rujukkan kami Quran sunnah saja ini ulama saja pandai-pandai buat ha, okey lah kalau macam tu macam sahabat lah belajar dengan Rasulullah mana ada tauhid mana ada fikah mana ada tasawuf bila belajar sembahyang ikhlas terus ada dak macam tu temenung pula tu tak boleh. Nah, dia berubah zaman, berubah masa, berubahlah dia punya kaedah dan apa semua itu. Nah, ini semua pandangan ulama. Jadi ada pula orang sekarang tak terima ilmu dipecah-pecah. Tauhid pun tak payah, fiqh pun tak payah, tasawuf lagi tak payah. Kita pegang Quran, sunnah saja pula dah. Tu sumbernya malah Quran sunnah. Tapi nak tahu, nak mempelajari, nak mendetail, orang dulu pun boleh. Dia kata kita takkan tak boleh. Baik orang dulu orang dekat dengan Rasulullah Tengok muka Rasulullah saja sudah Bercahaya Kita tak jumpa Rasulullah SAW Sahabat dulu Jadi Rasulullah cakap saja faham Kita sekarang ni Nak macam tu oh, Kalau boleh okey lah Tak boleh Pisang emberangan tu Satu tandan kitanya sikat yang ke-15 di bawah tu Sama dengan sikat yang pertama tu Sikat pertama belum tebang lagi dah kuning. Yang sikat yang ke-15 peram pun juga tak juga. Belikan kabat baru mau Itu pun masak layu gitu. Ah jadi lain yang nak disama itu semua memang urutan. Dulu pemikiran sahabat, jiwa sahabat, dada sahabat semua bersih. itu tu yang jadi memang tak dituntut untuk dipecah-pecah ilmu ni. Faham terus kita sekarang ni itu pendekatan ulama-ulama kemudianlah zaman tabiin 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 ha, macam tu baik jadi tiga-tiga inilah ya ada pengasas masing-masing ilmu tarikat itu ilmu zaman para sahabat ha, tengok para sahabat dia ada tarikat sebenarnya tapi dia tak katalah dia macam ilmu kita sekarang ni ya ada tarikat ada apa semua tu sebenarnya Rasulullah dah berikan masing-masing Itu ada aurat, ada wirid masing-masing. Itu dinamakan di tarikat. Ilmu tarikat itu ilmu zaman para sahabat yang mengambilnya daripada penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan mereka mengajarkannya pula kepada generasi yang berikutnya hingga sekarang secara silsilah sehingga bersambungan dia punya rantai. Ada silsilah dia. Guru ni ajar pada ni, nanti guru ajar pada ni ataupun berantaian yang masyhur itu. Ha kalau Naqshbandiyya siapa guru kita? Guru kita tu guru dia, guru dia siapa? Guru dia siapa? Guru dia siapa? Guru dia siapa sampai pada tabi'in. Tabi'in sampai pada sahabat, sahabat daripada Rasulullah sallallahu ha, alaihi wasallam. macam tu. Zikir daripada kalangan yang bertarikat itu berbeza antara satu sama lain. Ha, sama zikir tapi isinya lain-lain itu Rasulullah ajar pada Abu Bakar lain sebab Abu Bakar ni orang umur sama dengan Rasulullah dan orangnya tenang, orangnya warak, orangnya zuhud, orangnya tak ada mengelapah. Lain zikir yang dibagi pada Abu Bakar. Tapi bila Umar kata Umar siapa nak janda bini dia tunggu aku dekat situ tu. Oh itu Umar Siapa nak yatim anak dia tunggu aku dekat situ Aku lepas zuhur ni nak ke Madinah Hijrah ikut Rasulullah Antara dua bukit itu sila tunggu situ Umar punya Itu bagi tarikat lain tu Rasulullah bagi sebab dia oh, Dia terus terang Abu Bakar tidak Jadi itu lain-lain tarikat pada Umar ni lain Usman pula lain Usman ni orang warak juga ya dan dia orang kaya kerabat banyak di Mekah dan dia orangnya ya orang yang menghormati kepada keluarga-keluarga walaupun keluarganya tak Islam lagi Utsman ni dan juga dia menantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Rasulullah bagi tarikat lain wirid dia lain itu namanya tarikat tu nanti diajar dia pada sahabat sahabat ajar pada tabiin tabiin ajar itu mungkin namanya Zaidiyah ke dia punya nama tarikat Ali pula lain Ali ni anak muda hmm, oh, Anak muda Pernah Yahudi datang ke rumah Rasulullah Membebel depan pintu Rupanya nak terima hutang Rasulullah ada pinjam tamar satu gantang Pada Yahudi Belum sampai masanya dia terima Ali dengar riuh je Kata Ali siapa Rasulullah Kata Rasulullah Yahudi tempat kita pinjam tamar lah Dia dah datang nak terima Kata Ali bagi ke aku Rasulullah aku talanya Bising Oh itu ahli pula tu Semua main Jadi dibagi oleh Rasulullah Tarikat dia pada ahli lain Orang muda macam tu ha, Ada zikir-zikir dia lah Itu yang dinamakan jadi tarikat-tarikat Isinya lain-lain Haa jadi zikir di kalangan yang bertarikat ini berbeza antara satu sama lain berdasar kepada guru daripada mana zikir itu diperolehi. Jadi guru itu rantaian mana? Rantaian Abu Bakar ke? Rantaian Umar ke? Rantaian Ali ke? Rantaian Usman ke? Rantaian sahabat-sahabat lain ke? Ada ha, sahabat-sahabat ini pun ada, Salman Al-Farisi dan sebagainya. Guru itu pula memperolehi zikir tersebut daripada gurunya yang terdahulu dan begitulah seterusnya gurunya daripada gurunya gurunya daripada gurunya gurunya daripada gurunya gurunya daripada gurunya so sampai di mana gurunya ha, sampai sini aku tak tahu sah ni guru aku ni dapat ilmu masa di penjara dalam gua dulu ada lah sudah itu tak ada rantaian daripada Rasulullah walaupun betul dia punya isi itu kan ha. itu dalam kaidah namanya terputus dia punya rantai itu. Itu tak ada silsilah namanya Jadi guru itu memperoleh zikir tersebut daripada gurunya yang terdahulu Dan begitulah seterusnya hingga tiba kepada penghulu kita Nabi Muhammad SAW Macam itulah Jadi kalau nak bertarikat kita ambil daripada guru Guru tu akan beritahu guru dia Dan ke atas-ke atas itu ada dia punya catatan Dulu orang pakai catat Sekarang ni masuk dalam handphone tu tekan saja Rasulullah SAW Zaidiyah tarikat Tarikat samaniah Tarikat macam-macam lagi lah nama tu ada. Waliyah misalnya. Di bawah ni ikut nama-nama tu. Kadang-kadang lima rangkaian tu diubah nama. Asalnya Zaidiyah, Satariyah, Naksabandiyah. Tapi di bawah ni ikut dia punya guru. Senang nak mengingat. Jadi sekarang ni kita ada himpun. Tekan je himpun kita ada dia punya tarikat. Kalau dulu pakai catit. Tak dalam file. Apa sebab... Sebab bila kita amal wirid zikir tu Seolah-olahnya datang daripada Rasulullah kepada kita Melalui guru-guru kita tu Jadi mana rantaian tu bersambung sampai kepada kita tetapi jika tidak diketahui makna zikir itu Guru itu memperoleh zikir tersebut daripada gurunya yang terdahulu Dan begitulah seterusnya hingga tiba kepada penghulu Nabi kita Muhammad SAW tetapi jika tidak diketahui makna zikir itu tidak diberi pahala yang cukup. Ha, kalau kita berzikir kita tak tahu dia punya makna. Bunyi semua betul, sebut betul, tapi tak tak diberitahu, tak diketahui maknanya secara mendalam, maka itu tidak diberi pahala yang cukup. Mungkin ialah kalau markah 10 7 6 5 begitulah. Kalau kita ketahui zikir-zikirnya itu, maka bagi markah penuh itulah kurang. Katakanlah kalau tak nak zikir la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Dalam tu ada 20 sifat yang wajib, 20 yang mustahil, satu yang harus. Yang pelajaran tauhid kita ni ada 41 dekat situ. Atau maksudnya paham makna tu. Tapi kalau la ilaha illallah la ilaha illallah je tak tahu itu, dapatlah pahala tapi tak penuh macam yang boleh menghuraikan makna la ilaha illallah tu. Ha ni macam buat kesimpulan kitab kita ni. Tu dikaitkan dengan tasawuf sebab tauhid tu diamal melalui tasawuf. Ha, misalnya. 20 sifat itu pula dibagi dua. Istighna ada 11, sifat iftiqar ada 9. Pula yang 20 yang wajib itu. Itu namanya maknanya tu bukan terjemahan. La ilaha illallah tu tiada Tuhan yang disembah dengan sebenar-benarnya melainkan Allah itu kita dapat dah Tapi apa makna ketuhanan? Ada mesti wajib bersifat dengan sifat kesempurnaan Yang wajib kita ketahui secara detail 20 Dalam 20 itu istirahat ada 11 Ibtiqar ada 9 Maksud istirahat tu Allah SWT tak perlu kepada yang lain Ibtiqar tu yang lain semua perlu pada Allah SWT oh, Macam kita bincang dululah lah oh, Macam tu jadi zikirnya itu sama Tapi kalau tak tahu maknanya Tidak diberi pahala yang cukup Kerana inilah Syekh Ibrahim Al-Bajuri Ibrahim bila sebut Ibrahim Bajuri Dalam syarah Jawharah At-Tauhidnya ha, Ada lagi satu kitab lepas ini Namanya Jawharatul Tauhid Permata Ilmu Tauhid Kata Ibrahim Bajuri Dia menghuraikan itu kitab tu pakai syair syair itu dikarang oleh Ibrahim Laqani namanya dihurai oleh Ibrahim Bajuri ha. insyaallah kalau habis kitab ni kita mengaji lagi kitab tu pula dah oh, pakai menghafal sebelum mula saja hafal syair tu tak hafal tak belajar hari ni menghafal <laughs> kalau di pondoklah sekarang ni mana macam <laughs> kita mengaji lah. Baik, kata Ibrahim Bajuri dalam syarah Jauharatul Tauhidnya dia berkata, barang siapa berzikir Allah Allah, tidak la ilaha illallah Allah Allah saja, itu adalah bid'ah, ya. Jadi kalau zikir Allah Allah saja itu adalah bid'ah. Jadi kena la ilaha illallah. La ilaha illallah Kata Ibrahim Bajuri Walau bagaimanapun ulama-ulama lain ada menyebut lain-lain pula Itu pandangan dia lah Dia mesti penuh la ilaha illallah tu Jangan Allah-Allah saja Syekh Ajuhuri di dalam hasyahnya Dia menyebut bahawa zikir Allah-Allah itu Jika diniatkan dalam hati ma'bud Yang diabdikan diri Iaitu yang disembah Maka diberi pahala Ha, boleh pula kata Ajuhuri Tapi kita ingat Allah-Allah tu Yang kita abdikan diri kepada Allah itulah. Ha, dapat pahala ha, Tu ulama-ulama lah bincang tu Ma Tak kira nanti zikir ni macam-macam Allah-Allah saja pun boleh Ya Qayyum-Qayyum pun boleh Qayyum Walhayul Qayyum tu dia Qayyum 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 Eh Pak Haji ni pasal pula ni Qayyum-Qayyum Qayyum je ha, Dia zikir Qayyum tu ada yang zikir hai, hai, hai. Hai Pak Haji, hai, hai. Apa pula Pak Haji? Hayu tu lah, hayu, hayul khayum. Dia hai, hai, hai tu saja yang hidup, yang hidup, yang hidup, yang hidup, yang hidup. Allah lah maksudnya. Nah, misalnya lah, tu lah. Tapi kata Ibrahim Bajuri, jangan begitu. Dia mesti lengkap. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Peringkat-peringkat ulama-ulama tasawuf ni tuan-tuan Kalau sudah hasil makam masing-masing dia tak payah la ilaha illallah Allah, Allah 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 itu saja Hu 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 tu huwa Hu Allah lah Macam ah, pula Hu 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 ha, dia, Ada dia punya tu ikutlah Dia punya makam tu Hai Hai Qayyum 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 Nama-nama Allah semua Nama Allah yang 99 tu Hmm baiklah itu berbeza pandangan ulama jadi ada yang mengatakan azhuri kata oh, tak apa asal dalam hatinya diingat itu yang kita sembah yang kita abadikan diri maka dikira berpahala apabila anda telah mengetahui yang demikian itu tentang tarikat maka tidak boleh diingkarkan semua zikir orang yang bertarikat ha jadi bila orang bertarikat jangan kita tolak semua kecuali melakukan perkara yang haram ha, kalau menyalahi syariat tasawuf tu, zikir tu tasawuf tapi syariatnya bercanggah, pekah bercanggah hukum syarah, ah jangan dia syariatnya dulu dibetulkan barulah tasawuf itu menghiasi syariat itu maksudnya kena badannya itu kena-kena baru dibuatkan nak baju kurung ke baju jubah ke, baju kebaya ke baju macam-macam lagi lah itu perhiasan syariat yang kita buat itu dengan tasawuf macam seolah-olah macam itulah mencantikkan lagi amalan kita tu hati ya jadi oleh sebab itu dia kata apabila anda telah mengetahui yang demikian itu maksudnya ada silsilah diambil daripada tuan guru guru daripada gurunya sampai kepada rasulullah itu tidak boleh diingkarkan semua zikir orang yang bertarikat kecuali melakukan perkara yang haram bercanggah dengan syariat dengan pekah luarannya itu tak boleh dan meninggalkan yang wajib bertarikat tapi yang wajib tak buat berzikir berwirid semalam Jumaat tak nak oh ha, pula dah zikir wirid bukan main Jumaat tak nak ha, rupanya bila ditanya kenapa mana ada suruh semalam Jumaat dia kata habis yang izanu diali salah tu itu dia kata bukan suruh semalam Jumaat izanu Salah salati mi yaumil jumuati pasau ila zikrillah Zikir saja lah itu ya, Zikir saja oh, Rupanya dia maknakan zahir ayat oh, Itu zikir saja lah Ini ada satu kumpulan juga macam ni Itu kalau di Indonesia namanya ni Islam jamaah namanya ha. Nah, kalau saya cerita nanti pening kepala pula tu. Ha, di Selangor ni pun sudah didatangi oleh Islam jamaah Saya nak bagi tahu sekarang ini ramai di Padang Jawa itu penganut Islam jemaah hari jumaat tak sembahyang berzikir saja hendak oh, termenung pula jangan-jangan 68 ni, ustaz putus stage semua saya tahu sebenarnya <tuh>. hmm, ini bila tauhid ni tuan-tuan kita yang mengaji tauhid ni kita peka tengok keadaan amalan luar sama tapi iktikad kadang-kadang lain hujah Quran juga tapi dikata izanu diali salahmi yaumil jumaati pas'au ila zikrillah wazarul baik tinggalkan jual beli berzikir aja hari jumaat tu mana Quran sebut dia makna zahir ayat dia tak mau ikut makna tafsir kehendak ayat oleh ulama-ulama muktabar macam tu jadi kalau ada yang haram meninggalkan yang wajib ya dengan syarat jika para ulama bersepakat tentang keharamannya ini pun juga kena disepakati oleh ulama tentang keharamannya atau tentang wajibnya kalau yang khilafiyah wajib ke tak wajib ke itu jangan kita tolak juga mungkin mazhab lain dia tak wajib kita wah wajib yang sudah disepakati oleh ulama haramnya ataupun tentang wajibnya kalau bercanggah dengan itu barulah kita tolak dia ini tak betul tarikat ni ini tak betul tasawuf ni sebab hukum pekahnya salah kalau sepakat tapi kalau berbeza Misalnya contohnya lah Apa yang berbeza Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Kita ada mazhab lain tak tak payah Bismillahirrahmanirrahim kira Fatihah lah tu dah Alhamdulillah Rabbil Alamin itu, itu tidak sepakat ha, Itu contohnya lah kalau yang wajibnya itu juga sepakat diwajibkan Atau berbuat ibadat dengan meninggalkan syarat-syaratnya Atau rukunnya ha, ya? bertasawuf, berzikir, berwirid, bertarikat tapi ibadat ditinggalkan dia punya syarat dan rukunnya. Contohnya sembahyang tak payah uduk sebab orang tasawuf bersih dia semuanya. Ni yang ambil uduk ni orang yang tak bersih luar tu kena basuh muka, tangan dia orang semua bersih. Tangan semua licin bersih. Tak buat apa-apa. Jadi sembahyang tak payah uduk-uduk misalnya. Ha, itu menyalahi syariat. Itu jangan diikut tarikat macam tu. Tasawuf macam tu jangan diikut Sebab tasawuf ni diberdiri di atas syariat Kalau syariat tak betul jangan nak ditasawufkan Itu tasawuf namanya ha, Sembayang misalnya kan Sembayang kita kena buat sembayang Sembayang ada rukuk, ada iktidal, ada sujud Ada tahiyat Itu sembayang kan rukun 13 tu dalam PK Jangan bila tasawuf pula sembayang batin Asabrah Azim Sembayang batin Macam mana? Urut dada ha, Selesai lah tu sembayang ha, Itu tak ikut syariat ha, Kalau macam ni lah Tasawuf yang dibawa, tarikat yang dibawa Itu jangan diikut Itu menyalahi Ulama sudah sepakat sembayang ni Kena ada rukun khawli, rukun pi'li Tak boleh main kalbi saja Hati saja ha, Azan Berapa tahun tu sampai sekarang ni? Ha, lama tu ya. 69, 30 tahun, 46 tahun dekat 50 tahun dulu kan. 40 lebih tu, 47 tahun ke belum? Saya dijemput oleh orang Khadiyah ni ceramah Maulidi Rasul. Fu, saya pun semangat nak ceramah. Sekali saya tengok rupanya pahaman Khadiyah ni. Di mana tu di Jeram tu sana. Ada situ dia punya surau masjid sendiri. Sekali siang tu ada kawan-kawan beritahu Ustaz Ustaz pergi situ ke Ustaz semalam tadi ceramah Ceramah maulidi Rasul Rupanya surau Qadiani <guluh> Di jeram tu ada satu perkampungan dekat sana Dia ada Dulu ada dia punya tepi jalan tu Di tepi jalan besar tu pun ada Dekat kona simpang tiga Raja Abdullah tu ada surau tu Kan rubuh dah itu dia ada masjid di dalam, masjid dia kecil yang masuk simpang empat jeram tu Yang terbit layak tu ke kanan oh, Saya pun semangat lah seramah maulid rasul Mula-mula jadi guru agama tu oh, Kita tak faham lagi tentang ahli sunnah ke khadian ni Asal maulid rasul je kira <laughs> ha, Itu pengalaman tuan-tuan Rupanya pahaman khadian ni ha, Sekarang masih ada lagi di kampung nahudai tu jadi jaga Habis nanti amalan itu tidak sah Melainkan dengan etikat yang sah Oleh itu hendaklah kamu belajar Etikat daripada orang yang terkenal ilmunya Seperti ilmu yang diperolehi daripada orang itu Menurut kata sepakat para ulama Ilmu yang diajarkan tu ulama sudah sepakat Ilmu tauhid ni Ilmu tauhid ni tak ada khilaf-khilaf macam pekah Pekah dia amazah azab khilaf Ini tak ada Kecuali antara Abu Hasan As'ari, Abu Mansur Maturidi itu dia punya pendekatan saja sifat 20 dengan 13 itu. Hmm. Sebagai ilmu yang sebenar. Begitu juga ilmu yang kita amalkan itu, ilmu pekah yang kita amalkan ini. hendaklah diperolehi melalui pembelajaran daripada guru. Bukan dengan menelaah kitab semata-mata. Jangan baca kitab saja Tak ada guru ilmu nanti susah Kerana ilmu itu tidak diperolehi Melainkan diambil daripada guru yang mursyid Guru yang boleh mendidik Membimbing Tambah sekarang ni jangan pula ikut Ustaz Google kita tu Banyak orang belajar kat Google tu Tak tahu siapa yang ajar tu Itu yang jadinya akhirnya amal ibadat kita dah itu dinasihat oleh Zainal Abidin Orang yang mengarang sesebuah kitab yang kita baca itu ha, Kalau nak tahu kitab itu mutabar tak mutabar Orang yang mengarang kitab yang kita baca itu Mestilah seorang yang terkenal ilmunya Semua orang tahu Dan di mana negerinya pun ia pergi Orang ramai tidak menyalahkan ilmunya Kita bagi tahu negeri mana pun Oh ini ulama Abu Hasan Ash'ari Abu Mansur Maturidi Oh ini Syekh Sanusi nah, kalau tempat kita ni ini Zainal Abidin Patani ini Daud Patani Ini Muhammad Arshad Al-Banjari Yang ada kitab-kitab di kita sini Ini Abdul Samad Pelembang Ini orang kita, ini kitab-kitab hadanah mereka ni Terkenal Bawa ke Mekah pun orang tahu ilmu dia ni Bawa ke Mesir pun orang tahu ilmu dia ilmu yang betul Cari macam tu pengarang-pengarang kitab Sekarang tambah pula kitab kita banyak sekarang Diterbitkan Kita tengok pengarang tu siapa Baru-baru ni tuan-tuan Saya dapati satu kitab yang di luar tu namanya syarah akidah ahli sunnah wal jemaah syarah huraian akidah ahli sunnah wal jemaah jadi bila saya bilik-bilik cantik saya beli di PKNS kita ni kitab tebal macam dua ni tebal <coughs> cantik ditulis diterbitkan di Bogor bila saya bawa balik, saya mutala'ah, cadang saya, oh ni kalau saya mengajar Tauhid banyak tempat lain, ini huraian ni cantik. Syarah akidah ahli sunnah wal jamaah. Tajuk di luar. Sekali saya semak-semak dalam tu tuan-tuan, macam-macam banyak perkara yang bercanggah dengan etikat ahli sunnah wal jamaah. Jadi buku tu sudah semak, saya tanda, seserah kejawatan agama. Saya kata tuan yang ada sekarang ini, Cuba semak kitab ni Macam mana boleh masuk Kalau di Shah Alam dah jual ini Saya beli orang lain Pasti ada beli Kalau dibaca sendiri Ini dia lah ahli sunnah wal jamaah yang sebenar Saya serah Pada jawatan agama Saya kata saya tak ada kuasa apa-apa Cuma kalau saya mengajar saya boleh Kalau jumpa sekitab tu saya kenal Pengarangnya pun saya, saya catit Terbitannya pun saya catit itu bukan ahli sunnah wal jamaah. Ini kalau terbaca lah, itu bukan Google tu, itu yang bertulis tu. Kalau yang Google tu lagi lah saya tak tahu. Tak apa-apa ke dalam tu. Jadi nasihat dia, ilmu yang kita amalkan ini, hendaklah diperolehi melalui pembelajaran daripada guru. Bukan dengan menelaah kitab semata-mata. Kerana ilmu itu tidak diperolehi, melainkan diambil daripada guru yang mursyid. Orang yang mengarang sebuah kitab kalau kita baca kitab pula dan guru yang rujuk pada kitab yang kita baca itu mestilah seorang yang terkenal ilmunya dan di mana negeri pun ia pergi orang ramai tidak menyalahkan ilmunya. Jika di dalam sebuah negeri tidak terdapat pula orang yang benar-benar boleh mengajarkan ilmu tauhid ini yang sebenarnya di tempat kita tak ada maka hendaklah kita musafir ke negeri lain yang ada ulama walaupun jauh seperti ke Mekah ke ke Madinah ke dan negeri-negeri lain ini tentang ilmu ni. jika etikat kita itu mengikut ia ya, musyawarat para ulama dan para ulama itu bersepakat mengatakan ianya benar maka janganlah kita ubah lagi peganglah itu walaupun zaman berubah keadaan berubah kalau itu sudah etikat yang benar jangan dirubah-rubah lagi jika ramai ulama mengatakan e, etikat kita itu salah pula kata ulama e, etikat itu salah yang dah kita pegang lama ni tiba-tiba salah kata ulama maka wajib kita ubahnya tetapi hendaklah mengikut musyawarat semua ulama kena ada muzakarah persetujuan para ulama ahli ilmu sudah tak pakai Nanti contoh di bawah ni ada sedikit tentang ilmu martabat tujuh. Orang kali tuan-tuan pernah dah dengar martabat tujuh. itu dalam tauhid tuan-tuan ada ilmu martabat tujuh. Tentang kejadian kita ni ada tujuh peringkat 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 peringkat. Itu nama ilmu martabat tujuh. Itu kalau dah ulama kata jangan belajar lagi ini kita membawa sesat sebab kita tak sampai situ pahaman kita. Kita berhentilah. Misalnya ya maka wajib kita ubahnya tetapi hendaklah mengikut musyawarat keputusan ijma semua ulama jika di dalam negeri itu ada ulama kalau dalam negeri itu tak ada ulama jika tak ada ulama <laughs> oh, senang aja tak ada ulama lagi senang kan kalau ada ulama kalau tak ada ulama dia kata macam mana maka hendaklah pergi ke negeri lain yang ada ulama ataupun ya dengan makzunnya di dalam negeri itu ataupun wakil daripada ulama dalam negeri itu walaupun jauh penolongnya lah kalau tak ada ulama penolong negeri itu kita rujuk kepada dia kerana urusan agama itu amat besar kepentingannya lebih-lebih pula berhubung dengan etika dengan tauhid ini subhanallah oleh sebab Tuan-Tuan minta maaflah sekarang ni hal-hal tauhid ni sudah diabaikan kurang diambil perhatian padahal itu asas amal ibadat kita kalau tauhid kita sebagai tapak tak kena nak buat bangunan apa di atas tu nak pasang tasawuf apa dekat situ boleh saya gambarkanlah tauhid ni tapak asas bangunan pekah amal ibadat tu kita buat bangunan nak tinggi macam mana pun boleh tapaknya tu kena kuat tasawuf ni penjagaan bangunan tu takut anai-anai datang ke apa semua tu itu macam ha, itu macam itulah gabungan antara tiga tauhid pekah dengan tasawuf itu yang tiga-tiga tadi semua itu ilmu syariat daripada Nabi kita Muhammad SAW baik jadi satu saya sentuh sini contoh yang ulama tak benarkan kita lagi mengaji zaman sekarang ini tiada wajib mempelajari martabat tujuh Nah, kalau nak mendalam ilmu kita ni kejadian kita tuan ada ta'ayun awal, ta'ayun sani. Itu yang asal daripada Nur Muhammad. Oleh itu, sekarang ni tuan-tuan kalau kita cerita Nur Muhammad semua orang tak percaya. Sebab dia tak tahu apa benda ingat Nur Muhammad ni terjemahan cahaya Nabi Muhammad apa ke? Terang. Ilmu tu sudah pupus. Jadi kata ulama tak payahlah belajar ilmu matabat tujuh ni. Dia sampai kepada asas segala-galanya tu Ialah Nur Muhammad tu Walaupun alam ni belum jadi Walaupun Nabi kita tu belum lahir lagi Ni ilmu mertabat tujuh Yang ni ada disentuh oleh Syihab Samad Pelimbang Dalam kitabnya Syarul Selikin Yuzuk 3 Tapi itu pun tidak detail juga Sakat dia punya asas saja Dasar matan saja Yang tujuh mertabat tu Jadi ni kata ulama' ni Tak wajib lagi dah mempelajari mertabat tujuh tidak wajib mempelajari martabat tujuh kerana tidak terdapat ahlinya pada masa ini, zaman kita ni. Nak menjangkau ilmu-ilmu yang macam tu tak sampai dah kita. Oleh itu sayugia ditinggalkan saja kerana mafhumnya amat dalam yang tidak mengetahui maksudnya. Bila kita sebut Nur Muhammad semua orang terfikir pingnya. Betul ke Ustaz ada Nur Muhammad sebab digambarkan ingat dia kejadian Nabi Muhammad. Nah, Di Hurai dalam situ tu ada. Apa benda Nur Muhammad tu? Maknanya dalam ilmu Allah Allah dah menghendaki nak melahirkan Nabi Muhammad. Bukan boleh sebut Nur Muhammad ni cahaya Nabi Muhammad bersinar dalam hati tu. Jangan. Lain. Ha, contohnya macam tu. Mahfum amat dalam yang kita tidak mengetahui maksudnya. Kadang-kadang pengertian zahirnya bertentangan dengan syariat. Pengertian zahirnya bercanggah dengan hukum pekah kita ni. Ha. Sementara pengertian batinnya pula tidak bertentangan. Makna yang tersiratnya tidak bertentangan. Tapi yang tersuratnya bercanggah. Oh, tak boleh bahasa sekarang lah. Yang tersurat dengan tersirat. Oh lain. Ha, kita tahu yang tersurat itu saja. Tak tahu yang tersirat. Untuk bila istilah Nur Muhammad, Nur Muhammad kita dah pening. Dah. Kita sendiri bertengkar apa semua. Jadi kata ulama tak payah nak bertengkar itulah buat bergaduh kita je bagi tahu pun tak faham juga buat apa <tik> ha. bertentangan dengan syariat sementara pengertian batinnya pula tidak bertentangan tetapi kita tidak memahaminya yang batin tu kita dapat tak dapat menyelaminya jadi tak payahlah yang tersirat tu kita tak tahu ha. yang kita faham hanya pengertian zahir saja yang tersurat je kita faham ini boleh membawa kepada kebinasaan. Kalau kita tak dapat menjangkau tu kita gagah-gagah juga sesat kita nanti. Jadi tak payahlah belajar ilmu tu. Beberapa buah kitab zaman dahulu dibiarkan saja kerana ketiadaan ahli untuk mengajarkannya tentang ilmu martabat tujuh ni. Dan menghuraikannya tak ada lagi. Maknanya di tanah Arab seperti di Mekah dan di Madinah itu tak ada lebih-lebih lagi lah di tanah Jawi macam kita punya ni sebab ilmu itu seolah-olah sudah mati, sudah pupus dia. Ilmu martabat tujuh. Wallahu alam dia kata. Aku pun tak tahu. Tuhan saja dia tahu. Ah, contohlah ni wak ni, ni ada tuan tuan martabat <gul> tujuh. <gul> <gul> Kemudian martabat tujuh ni pula ada satu kumpulan dibuat ni pula nama tarikat dia tarikat martabat tujuh. Ah, itu nama sajalah, tapi bukan yang isi ini, Il ilmu ini memang ada, tapi sudah pupus kita bukan ahlinya tak payahlah itu tidak wajib kita nak mempelajarinya macam kejadian kita Ta'yun awal Ta'yun sani itu apa semua tu ha, tak payah ha. baik sangat situ saja kod malam ni wallahu alam ni kata tuhan saja yang tahu <laughs> nah, nanti akan datang baru kita masuk kepada huraian la ilaha illallah tu yang dikata faham makna la ilaha illallah tu maka dapat kalau kita wiridkan tu markah penuh kalau kita tak faham itu dapat markah juga tapi tak penuh. Begitu begitulah lebih kurang. Jadi nak bagi markah penuh lah nanti. La ilaha illallah tu sifat 20 tu kita masukkan balik dalam tu nanti. jadi syakat itu saja untuk malam ini. Wallahu a'lam. walaupun mudah tuan-tuan banyak juga dia punya nak dipahami itu ya. Jadi syakat itu dulu kita tangguh dengan surah Al-As. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu anna la illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Subhanakallahumma bihamdika asyhadu anna la illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Subhanakallahumma bihamdika asyhadu anna la illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahu alazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.